Ya. Halo bang. Bang Ayu banyak sejak saya tengok kumpul ayam, Pak. Ya. Ada. Nanti saya kumpul nanti saya jumpa balik. Oke. Halo. Ya. Ya, raya bang. Saya kumpul ayam ya, bang. Saya tengok pening kepala ni, bang. Ya, saya jumpa balik. Nanti saya jumpa balik. Ayo. Oke. Faz o meu telefone.